Sehingga semalam, seramai 1,517 parti telah pun ditahan di bawah operasi Ops Bersepadu, Ops Benteng di atas pelbagai kesalahan imigresen. Kerajaan telah mengambil langkah proaktif untuk membuat saringan COVID-19 terhadap parti yang ditahan dan mereka yang didapati positif telah dihantar ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah MAEPS Serdang untuk rawatan. Jumlah kumulatif pesakit yang menerima rawatan di MAEPS adalah 813 individu dan daripada jumlah tersebut, seramai 430 parti telah di-discharge dan akan dihantar pulang ke negara asal mereka. Mesyuarat khas menteri-menteri mengenai pelaksanaan PKP telah bersetuju untuk memberikan kebenaran kepada penganjuran mesyuarat, seminar, kursus dan latihan. Walaubagaimanapun, SOP mengenai mesyuarat dan seminar ini sedang diperhalusi oleh Majlis Keselamatan Negara bersama dengan Kementerian Kesihatan Malaysia dan dijangka mereka akan membentangkan kepada mesyuarat khas pada hari Isnin nanti untuk kelulusan. InsyaAllah saya akan umumkan mengenai SOP, seminar, mesyuarat, kursus dan latihan ini. Cuma saya nak ingatkan bahawa sekali lagi, SOP apabila kita buka kedai gunting rambut ini ialah mana-mana tukang gunting warga asing. Mereka hanya boleh beroperasi setelah membuat swab test saringan kesihatan ini dan jika didapati negatif, baru mereka boleh memulakan. Jika ada tuan-tuan punya kedai gunting yang membenarkan pekerja warga asing mereka untuk memulakan kerja tanpa membuat swab test, kita juga boleh mengambil tindakan untuk menutup kedai-kedai tersebut. Jadi saya harap semua patuh kepada SOP yang telah pun dikeluarkan oleh kerajaan. Pengunjung yang gunting rambut berhak untuk meminta surat tersebut. Ya, dan saya juga minta supaya pelanggan gunting rambut ni boleh membantu kerajaan misalnya. Kalau diminta dan gagal tukang gunting rambut tersebut, gagal untuk memberikan bukti tersebut, sila lapu segera kepada pihak berkuasa supaya tindakan boleh kita ambil kepada gunting rambut yang ingkar dengan arahan daripada kerajaan tersebut. Ya,